Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Masih lagi kami bersiaran dari Thailand, Bangkok International Motor Show 2025. Ini adalah model yang ikonik di belakang saya ini. Kalau ada sebuah model yang memang paling tersangat ditunggu oleh 33 juta rakyat Malaysia, ia adalah yang ini. Perodua Nexis ataupun Perodua D6.6 ataupun Toyota Yaris Cross. Dekat Thailand dia panggil Toyota Yaris Cross lah. Dekat Malaysia inilah Pro 2 Nexis yang akan menjadi kereta paling laris di Malaysia satu hari nanti. Sebab apa? Okey, Pro ni daripada dulu dia membuat kereta-kereta yang kecil. Dia tidak ada kereta-kereta yang besar. Paling besar dia of course Alza lah. Itu MPV budget 7 seater compact. Tapi untuk pasaran yang lebih besar, kehadiran Yaris Cross ataupun Pro 2 ni akan mengubah landscape Pro 2 terus lah. Saya rasa dulu Pro ni beli orang yang nak bajet-bajet apa semua kan. Nak, tak nak yang mahal sangat, tak nak buang duit sangat apa semua. Tapi bila datangnya model yang bersaiz penuh macam ni yang boleh digunakan daripada orang T20, M40, 15, MBY, K, USE. Semua golongan boleh beli. Maksudnya orang kaya dia beli mungkin kereta kedua, kereta keempat. Orang yang daripada bawah dulu dia pakai Ativa mungkin dia nak upgrade pergi yang ini. Kereta ni memang sweet spot. Dia tidak terlalu besar tidak terlalu kecil. Saiz dia besar apa? Dia besar sikit daripada Ativa, dekat-dekat dengan HRV, kecil sikit daripada Corolla Cross. Okey, cuba anda bayangkan. Jadi, itu satu perkara lah tentang saiz. Kalau kita bercakap tentang design. Okey. Jadi, anda kena tengok tiga saiz. Bawah ada Ativa, tengah-tengah ada Nexus, atas ada Corolla Cross. Jadi, kecil, tengah-tengah tak berapa kecil, besar sikit atasnya ada lagi lah, RAV4 Land Cruiser apa semua kan jadi dia duduk dekat tengah-tengah ni yang mana kalau saya tengok dari segi kepenggunaan lah kesesuaian orang-orang dekat Malaysia sebenarnya Ativa tu bagus cuma dia terlalu kecil terlalu kecil untuk digunakan luar daripada bandar maksudnya nak gunakan as a kereta long distance memang walaupun dia tekan-tekan pergi, tapi suspension dia sangatlah tidak sedap sekali memang merayun-rayun dia bottom out kan yang ini saya rasa dia ada sweet spot di antara yang besar dan juga yang kecil cuma pemilihan enjin akan jadi lebih kritikal sebabnya kalau Pro 2, dia decide untuk masuk enjin petrol saja dia akan menghilangkan pembeli yang suka tentang karakter Corolla Cross Hybrid Corolla Cross Hybrid tu memang magic minyaknya sangat jimat kalau untuk kereta yang sebesar itulah tapi kalau Pro 2 masuk ke dua-dua model maksudnya ada 1.5 NA dan juga 1.5 hybrid itu adalah game changer untuk SUV segmen bagi Pro 2 apa yang saya suka tentang kereta ni? Hmm, design ok kalau kita tengok tengok yang tiga tadi Ativa yang ini Nexis dan juga Corolla Cross Ativa design dia sangatlah berkotak-kotak dan juga sebenarnya Ativa tu tak cantik. Seriously, dia beli dia dibeli dia orang pasal spek, pasal features, pasal orang percaya pada jenama Toyota dan juga Daihatsu. Kalau dia jenama cap kangku memang orang tak beli lah. Ativa tu tak lawa. Proportion body dia tak cun. Tapi Corolla Cross. Okey, Corolla Cross ke atas tu dia okey, dia perfect, dia lawa tapi dalam bahasa badan dia, bahasa yang tidak dia nampak just generic design. Maksudnya kita nampak oh, dia lebih kurang macam oh, dia lebih kurang macam ah ha, macam tu dia tidak ada bahasa dek Toyota baru. Kalau siapa tengok Vios baru, Altis baru, Camry baru, nampak tak? Lampu depan tajam-tajam, bumper ada banyak insert dengan jaring sana jaring sini, lampu bercorak-corak kan. Yang itu ada dekat sini, Toyota Nexus. Jadi anda boleh tengok shape-shape lampu dia, potongan-potongan daripada tepi belakang bumper atas bawah. Dia ni lebih mirip kepada bahasa badan RAV4 berbanding bahasa badan Ativa ataupun Corolla Cross. Jadi memang dari segi desain, desain ni dia senang je. Dia sebenarnya dia ada beberapa faktor yang menjadikan mata kita sedap tengok desain tu. Apabila kita boleh tengok kereta tu daripada pelbagai sudut ini yang kita panggil proportion. Body proportion dia tu seimbang depan tepi belakang 90 degrees, 180 degrees, CCD, eh, tengok celah kangkar, semuanya sama. Jadi kalau kita tengok contoh kita tengok daripada sini, cantik. Kita tengok daripada tepi dia tak nampak pelik. Tak ada kiri-kiri nampak bonnet tu melonjong sangat ke pendek sangat ke ataupun dia terlalu overhang depan dia terlalu pendek. Kalau kita tengok daripada belakang kita nampak cantik. Daripada tepi kita nampak cantik. Sebab tu ada sesengah kereta designer dia sangat menitik beratkan design dekat bahagian belakang supaya orang boleh nampak dan terpengaruh. Sebabnya pada kebanyakan masa kita akan tengok bahagian belakang kereta. Wah, oh, tengok dia garang, dia nampak shape, dia apa semua. Dan itu mempengaruhi orang terhadap reka bentuk. Tapi tak boleh lupa juga bahagian depan dan bahagian tepi sebab kalau kita tengok kereta tu pelik sekali kita tengok pelik dua kali tahun depan kita tetap akan pelik dan akhirnya kita tak suka tengok kereta tu okey uh, itu dari segi reka bentuk okey anda boleh nampak dekat sini spek dia kalau dia tulis English insyaallah saya boleh baca, baca tapi sebab dia tulis dengan tulisan Tom Yam saya tak tahu apa benda saya pun tak pasti yang ini hybrid ke yang ini 1.5 NA ke tapi waktu dia launch tahun lepas memang dekat Thailand dia hybrid saja harga dia 899000 buat kira-kira 100000 ringgit tapi di Malaysia because kalau dia jual under produa dia should be should be bawah 100000 jom kita masuk dalam ni seperti yang saya bagi tahu tadi dia adalah in between masuk daripada Ativa ke Corolla Cross tapi dia lebih interior dia lebih mirip kepada Corolla Cross Maksudnya dia punya premiumness tu lebih berasa di sini ha, Berbanding ketidak premiumness pada Ativa Ativa tu kalau kita tengok Dalam dia memang berasa kereta murah lah Dia punya hard plastik dia, dia punya design je But in term of design Bahasa dia almost sama ha, Almost curve ke floating screen Bahasa dia almost sama Tapi in terms of material saya rasa dalam ni lebih lebih rasa kereta yang berharga RM100,000 ha, nampak dia ada insert lagi dia punya uh, soft touch material ini design steering baru ni steering baru uh, Toyota lepas tu ada lagi uh, piano black dekat sini dekat sini kan dan ini juga dah pakai elektronik parking brake juga konsol-konsol dekat belah sini memang dia nampak nampak lebih lebih rasa mahal dan lebih rasa premium dan saya rasa kereta ni bawah RM100,000 lah kalau jual anda Pro 2 dan dia memang kalau dia tiru balik spek-spek macam ni dengan dual tone color dengan ada lining macam ni saya rasa memang memang boleh jual sangat-sangat lah dan uh, bila saya duduk dekat seat ni sebenarnya dalam industri lah dalam industri saya memang suka dengan seat Toyota sebab seat Toyota ni dia tidak cuba untuk curi dekat tai sikit, curi dekat lambar sikit, curi-curi dia tak suka. Duduk dia memang rasa selesa. Ha, even kalau anda duduk dalam uh, RAV4, dalam <coughs> Corolla Cross, dalam whatever Toyota. Kecuali <laughs> Toyota yang murah lah macam Tiba tu tak sedap lah. sik <coughs> dia memang sedap. Ha, sik dia memang saya berani kata memang sedap sebab saya semakin lama semakin tua. Saya kalau naik Air Asia 40 minit saya rasa memang seksa gila dah sebab sebab saya kurus Uh, bentuk dah tak ada daging apa semua bila duduk dalam kereta yang tak sedap saya akan bagi tahu kereta tu seat dia memang tak sedap seat, -seat Toyota ni dah lah sedap lagi satu dia punya bentuk uh, siapa yang follow video-video saya memang tahulah saya suka reka bentuk seat Toyota dengan ada uh, kepak dia dengan ada curve-curve dia bila kita buka kereta bila kita buka kereta kan kita masuk nak masuk tu kita tengok seat kereta wah rasa macam best je okay? ini bahagian dalam dia kalau untuk Pro 2, Okay Pro 2 Saya rasa dia tak pakai Swiss ni <laughs> Ini Swiss mahal ha, Swiss mahal ni Saya rasa dia tak pakai Sebab kita boleh tengok Pro 2 Ativa lokal Dan juga Pro 2 Ativa Hybrid Yang diimport daripada Jepun tu Import daripada Jepun Dia pakai Swiss automatic macam ni Swiss yang Saya panggil Swiss mahal lah ha, Dia ada Auto apa semua gitu kan Digital apa semua Kalau Swiss Pro 2 Swiss MyV tu lah Swiss macam Ativa Dia Digital juga Tapi digital yang jenis Miskin ni lah kan ha, Memang bajetnya Tapi Apa dahal Kalau dia jual kereta tu murah Kita okey je kan ha. Ini space dekat Bahagian dalam okay? Saya duduk dekat Bahagian sini Ini lebih kurang lah Dengan saya uh, Driving Kita tengok uh, Space dekat bahagian belakang uh, Ni Saya duduk kat depan Dengan keadaan yang selesa Dan saya masih ada space uh, Saya boleh tolak lagi Seat depan tu Nampak Memang Haa uh, dia punya space ni memang akan menjadi key point untuk orang membeli lah. Ha, dan ini ini high spec. Jadi anda tak boleh lah ada two tone pro 2 dengan piano black trimming macam ni kulit. High spec, AV spec mungkin, mungkin tapi mungkin ada yang dia kurangkan jugalah, okey. Dan juga anda boleh tengok dia ada aircon dekat sini. Aircon vent Ativa tak ada benda ni dan juga yang ini memang high spec dia ada panoramic roof, ada sunroof lah kot dekat atas ni. Uh, apa yang saya nak cerita sebenarnya lebih kepada space lah uh, that's why tadi saya beritahu ini adalah sweet spot orang tidak nak terlalu besar tapi tidak nak terlalu kecil sangat macam Ativa tu terlalu terlalu kecil untuk kereta bandar is okay bukan kereta tu tak okay kereta bandar is okay tapi bila when it tu kalau kita nak balik kampung ke dengan family ke apa semua ah ha, anak-anak mula akan rasa krem duduk dekat belakang dan saya ulam suspension ni memang caplang memang tak sedap Ativa tu kan memang Bergoyang-goyang Memang tak sedap Atiba tu Langgar line ke Ubah laluan ke Memang tak sedap uh, Walaupun dia DJ SGA Okay Yang space Kalau kata space banyak ni Bonet dia Okay ke tak okay Jom tengok Cuba tengok Belakang dia Dia lebih mirip Sangat mirip Dengan uh, Rafaul lah Dia punya Bahasa badan dia uh, Body language dia Dan uh, Baru nampak SUV Maksudnya memang yang ni model Hybrid lah Dia punya Dalam driver passenger luas belakang selesa bumbung tak terlalu tinggi apa semua dan juga yang ini high spec lah dia datang dengan auto tailgate dan juga bonnet dia bonnet dia memang memang luas lah memang dia ada cover kat sini dia dah simulate kat sini dia letak pelampung botol air bola meja pingpong ni nak pergi piknik lah untuk nak balik kampung nak bawa barang saya rasa memang tak ada masalah in fact sebenarnya kalau kita tengok Ativa. Ativa boot dia not bad tau. Memang boot dia memang besar. Boot SUV yang besar. Sebab kalau boot macam ni, size macam ni. Okay. Kita cakap pasal segmentation. Okay. Yang ini dia class as a B. Sebenarnya saya rasa dia dah B plus. Ataupun sebab dia akan clash dengan Corolla Cross. Ataupun yang ini mungkin ganti Corolla Cross. Saya tak tahulah. Ha, mungkin yang ini dah jadi B plus size dia tu memang sweet spot untuk orang yang nak pakai satu kereta saja. Dia nak pakai satu kereta untuk pakai hari-hari, pakai balik kampung, pakai um, whatever hantar bini anak pergi kerja pergi pasar mungkin ini saiz yang sesuai sebabnya ok kalau kita tengok saiz macam ni sebagai perbandingan Proton X70 Proton X70 tu sebenarnya daripada luar walaupun kita nampak besar dalam dia tak tau dalam dia agak krem jugalah ha, uh, even kalau kita isi dengan 4 penumpang dewasa kita dah rasa krem dan juga bonnet X70 memang kecil kalau kita compare dengan Corolla Cross atau yang ini should be lebih kurang ya, padahal dia segmen C ok Uh, itu yang kami nak cerita tentang Toyota Yaris Cross ataupun Pro 2 Nexus yang akan dilancarkan bila katanya pada tahun ini. Okey. Kenapa lambat dilancarkan? Itu jarang berlaku bagi produk line up Pro sebenarnya. Jadi kalau anda tengok balik dulu berlaku krisis dalam syarikat Toyota Daihatsu yang dia orang tipu ujian apa semua kan. Jadi selepas kes itu Toyota dia handle sendiri dari asu Toyota apa semua jadi dah jadi lebih ketat dulu siapa nak hantar end cap nak ujian ke apa semua mungkin ada orang ni tapi Toyota letak orang dia semua dulu benda yang sepatutnya siap dalam masa sebulan disebabkan campur tangan Toyota ni dia jadi lambat ha, mungkin dia nak audit balik dia nak check apa semua dan bila benda-benda ni lambat dia telah menjadikan produa juga lambat because bila lambat dulu pada 2023 macam tu, Toyota dan Daihatsu memberi keutamaan produk-produk mereka pada jenama mereka. Contohnya dia akan bagi Astra Toyota dekat Indonesia dulu. Dia bagi dekat Thailand dulu. Maksudnya di bawah jenama dia. Mana Toyota Daihatsu Toyota, dia akan utamakan yang ini dulu. Bila dia dah ready nak bagi kepada produa barulah dia bagi dan barulah itu sampai pada tahun ni. Sepatutnya tahun lepas, awal tahun lepas tu dia tunda, hujung tahun lepas tu tahun ni. Katanya sekitar bulan 9 bulan 10. Itu info yang diperolehi daripada Hamdan Dragon KK Abeta ha, itu yang Abang Hamdan bagi tahu kami. Ya. So, probably sebelum ujung tahun, dia akan launch lah. Sebenarnya, Pro2 meriah. Tahun ni, dia orang ada nak lancar kereta EV, dia nak lancar MyV, dia nak dia nak tunggu Beza baru kan. Ha, Pro2 adalah tahun dia lah tahun ni. Okay. Itu saja video kita pada kali ni. Kepada anda yang belum subscribe, minta tolong support kami dengan subscribe dekat bawah sana. Kepada siapa yang mungkin nak beli Perodua Nexis tolong komen dekat bawah tu apa spek yang nak, apa enjin yang nak, mana tahu kan sebab saya pernah cakap macam ni lah. Komen-komen yang orang tengok dekat video ni ada je manufacturer tengok bos-bos CEO, COO. Dia orang baca komen-komen ni. Ada yang dia ambil, ada yang ada yang tak ambil pun tak ambil jugaklah kan. Tak semestinya apa yang kita komen tu betul. Jadi kalau anda rasa nak komen, ah komen dekat bawah sana. Alright. Jangan lupa subscribe dan juga tekan lonceng.